Kan kadang-kadang orang cakap baca Yasin tak boleh. Juk. Macam malam nisfu 10 Syakban baca Yasin 3 kali. Ha, macam tu? Ha, baca lah. Sebab Nabi kata malam nisfu syaban hidupkan dengan amal ibadah. Jadi kalau kita boleh baca Yasin tiga kali, baca lah. Cuma yang tak bolehnya adalah jangan sampai kita mewajibkan. Ha, itu yang tak boleh. Ha, mesti tiga kali. Ha, itu tak boleh. Tak terayu lah Ustaz tiga kali, baca dua kali. Tu kali pun panik sekali. Ustaz kalau sekali pun panik, Yasin serakallah lazim. Berantilah jadi orang pemalih. Nak baca Yasin sebab Yasin sebahagian pada Quran. Tak ada masalah baca yang tak boleh kita mewajibkan. Pergi kubur pagi raya. Tak ada masalah, poilah tapi jangan sampai mewajibkan. Mesti pagi raya kedua, tak boleh. Mesti pagi raya ketiga, mesti raya pertama, tak boleh. Nak pergi-pergi aje. Sampai pulang pergi kubur Tengah hari tengah hari dia, mesti pagi Potang tak boleh Pailah ha, eh, Jangan muajik Pai lah, Pai kau Pailah kubur tu Nenek Pergi kubur Sian atuk kau seorang seorang Yang cucu menjawab Yang kubur pula ramai lah Memang seorang seorang Cucu menjawab Kau pergi sekarang oh, Pailah Ilo garam lah, dan Kita yang kena pergi Yang wan pun tak pergi Kata Kita, kenapa kita? Kita cucu, macam mana? Dengar lah. Sampai ke kubur, ya Allah, kau ampun adalah dosa orang. Banyak dosa orang ni. Dia, cakap betul. Hei, berbunyi dalam kubur. Ha? Berbunyi adalah. Apa kau cakap? Dia. Ya Allah, kau ampun adalah dosa atuk dia. Atuk dia ni orang baik, ya Allah. Kasih. Tapi ini bukan kubur tu kau. Salah kubur pun. Kubur tu tu tapi lain. Dia tak nak pergi kubur kan. Itu semua lah tu. Salah, pergi ke kubur. Bapak tak boleh cek Pergi kubur tak leh Jesin pula ada lah perangai yang cakap tu. Pergi tak leh Jesin nak baca apa? Baca surah apa? Bacalah Fatihah ke sedekah apa yang patut baca. Macam macam pergi pergi kubur nanti tu mengikut uh, amalan orang Yahudi. Cina semua pergi kubur pi jirat tu. Asal raya dia pai kita nak pai pai lah, tetapi kita pai yang membezakan adalah kita mengamalkan amalan-amalan kita. Kita sedekah Fatihah, kita bagi ku, bagi surah Al-Ikhlas, kita baca ayat kursi, kita doakan kesejahteraan roh ni. Tu bezo eh. Yang orang Yahudi ni Pergi kubur lain eh? ni mana tak ratap. Bangunlah kau bang, bangunlah kau bang, Hindu eh, bangkau betul mampus kau. Tak peranjat bangunlah dia kan. Abu wandoi jangan dongang tuan-tuan. Kita nak amal-amal insya-Allah. Jangan risau. Liman kana mal akhir wa zakarallaha Siapa nak karamat Allah nak hari akhirat, ingat Allah banyak. Lisan kita ni ganti dengan zikir, mengaji, belajar mengaji. Kan? Kemudian Nabi pesan bezakan rumah kamu dengan kuburan. Bapa rumah jadi sunyi sepi tak ada orang apa nak dikato. Sebab tak mengaji. Paling tidak jadi imam ke rumah. Adalah bacaan ayat suci Quran. Nampak anak Lisan yang baik-baik Itu -baik. sebabnya sebab eh, anak kita kan Sebab hantar dia Supaya dapat lisan yang baik Kalau ada lah anak seorang kita Al-Hafiz Allahu Akbar Bayangkan Cucu kau hantar seorang Hafiz Dapat seorang yang Al-Hafiz Dia ada kota 10 orang Ahli keluarga dia, dia boleh selamatkan Pada dengan kau Ya eh, Razak hmm, Dia hafal Quran Quran dalam kepala eh. Tentu Saya itu bulan poso Saya kena jadi imam terawih sampai malam Sebab malam lain tak dapat kan Sibuk dia ceramah yuk. Jadi malam yang last tu saya bawa satu satu imam daripada Ampang untuk jadi imam ke kampung mak saya pertama kali bawa imam luar. Bila bawa imam daripada Ampang tu sebab dulu masa saya ceramah tu, lepas isyak tu budak masa isyak tu budak tu baca sodap betul. Saya ingat imam mampir imam lima. Rupa-rupa anak AJK. Budak Tafis. Tujuh boleh tahun. sodap baca we. Bila bawa sampai ke kampung mak saya, dia bawa tarawih tu kan. Ya Allah mengenai tek letek nyawa belakang. Dia tak sodak. Uuuuh. Faham nak ngantik macam macam tu contoh lah sadak botol lah baca ya. Eh. Iyo. Hmm. Maafkanlah bahasa saya kan macam tu lah. Tapi memang sadak baca eh. ya Allah. Rakaat pertama lain Fatihah lagu dia. Rakaat kedua lain lagu Fatihah, rakaat ketiga lain lagu Fatihah dia. Pertama kali orang kampung saya komplain, pendek nak baca tu. Selam pun heboh dia panjang. Tak terasa panjang baca budak tu sebab baca sadak. Lepas itu saya tanya mak eh, langsung tak ada gagap langsung. Tak ada, tak ada. So lah memang okey lah tadi. Rupa-rupanya tahun lepas dah biasa jadi imam. Dijemput jadi imam di istana negara. Adalah orang kampung cakap, Ya Allah, sajuk parut amak eh. Tak ada mana kau sajuk parut tu? kambung tu. Sajuk hati pun tu. Ha, sajuk hati kan, pun tu sajuk hati amak eh. Macam tu lah. Tak habis-habis sajuk parut, sajuk parut. Kambung je ya, sajuk parut kan alhamdulillah mana ada ni alhamdulillah mana ada tak ada kan ha, tu dia mengaji tu sebab kita cari menantu pun macam tu cari menantu kan ha, cari yang pandai mengaji boleh bimbing anak kita salat kau macam mana ni tanya kau kau macam mana tetap kau kontrak sambung tak kontrak kau ni kau berapa gaji kau sebulan duit simpanan dalam bank dia berapa kau dah ada harta apa-apa tak? Kereta ni kau punya kau, sewa kau, beli kau apa ni? Memang kata saya, pakcik, pakcik nak kereta. La ilaha illallah. Sudah budak tu dah tahu bapak ni keduniaan kan. Dan yang lain pula datang dah mula pakai kot kereta manjala sewa. Pakai blazer, tali leher, besar sejadah. Hmm, punya tahu kan, nak jadi menantu orang tu kan. Iya. Cuba ubah sikit. Ni pakcik nak tanya Ikhlas kau belajar agama sampai mana? Um, saya sekolah biasa pacik jelah ada belajar agama tak? Saya belajar dengan mak ayah ya. Sekolah agama potang tak ada dulu tak ada Pakcik. Tapi saya ada lah ikut kuliah-kuliah agama. Kat mana? Dekat rumah saya, kau surau mana? Surau ni, Surau Al-Muhajirin. Oh. Masjid tak payah pergi juga, Masjid Masjid Ibnu Abbas. Hmm. Bagus. Semayang jago tak? Kadang jago, kadang tak. Ngaku dah. Jujur dia kak kan. Yang kena jaga salat Kalau tidak macam mana nak jaga anak pakcik Terima hmm, kasih pakcik insyaAllah Saya janji saya jaga salat Jangan janji dengan pakcik Janji dengan Allah Ini perintah Allah Faham pakcik hmm. Cari rezeki yang halal Jangan bawa benda-benda haram masuk dalam rumah Baik pakcik Sadih budak tu Ada satu tu pula Tiga orang datang Tiga lelaki semua nak Kami nak tahu siapa yang hantar kami layak pakcik Oh sudah Macam ni lah Nama kau siapa Nama saya Mat Duha pakcik Kau baca surah Duha Oh senyum pun dah tu Bismillahirrahmanirrahim Wadduha wallayli iza sajama Wadda'aka rabbuka wa maqala Walal akhiratu khairul laga minal ula Sampai habis Bagus Kau nama siapa? Nama saya Anas Pakcik Kau baca surah Anas Lagi senyum pun tu Bismillahirrahmanirrahim. <Susuk> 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 Kul a'udzu bi nas malikin nas. Ya dongong berlagu-lagu dak tu dak pendek eh. Nombor tiga tu dah comel. Mampu dah ni. Nama Yasin. Parah ni apa bono dia nak jawab ni. Mampu lah. Apalah haka dah ni. Apalah haka Kenapa Kenapalah abah dan bagi nama dia macam ni tu. Sudah ada pun tanya. Ha bagus. Ha kau? Nama kau siapa? Pakcik. Nama saya Yasin. Tapi mak ayah saya panggil saya. Kulallah wahad dah. Lagi panjang lah nama gelaran Nama-nama betul gila tu Nampak nama orang eh? lah Ilah Allah agak-agak lah Nama saya Yasin. nama... Tapi mak ayah panggilku Allah wahad Mayang, lagi panjang namanya Kau jangan risau lah pakcik tak ada suruh kau baca Yassin no. Oh. Kau baca ayat lazim yang lain yang kau tahu Cuma baca pakcik nak dengar bacaan Semana kan eh, tu kan Ayo Ay, Nampak tak lisan yang baik-baik. Lisan ni bukan lisan berlidah eh, tau. Termasuk lisan berjari. Ah, ni whatsapp. WeChat, BitTok, Twitter, Facebook. Sian kadang-kadang tengok kan orang membalun-balun mengutuk dalam Facebook tu je tengok. Orang carut bagai. Ya Allah Allah. Soalan ni tanya macam tu je. Cuba komen. Nabi ajar macam ni ke jawab macam tu je. Tapi nah, tu kadang tu sebab saya dalam Facebook saya saya tak izah dah. Ada orang balun-balun tu lah tak kau lah. Tak ada saya layan tu. Layan kan baik panik kepala je. Baik apa? Kau agak-agak bangi yang tahu benar tu delete je lah pening-pening kan? kepala kita ni nak share benda-benda baik nak tagu boleh tagu cara tagu nak marah boleh marah cara marah kan kadang kita bawa cerita dalam grup WhatsApp kita tak perasan tau kita share benda-benda tak elok boleh share benda tak elok benda tu tersebar benda tu tak betul pula jadi dosa bila orang lain share sekejapan kita tempoh sana kita jadi jutawan dosa Tu kita tak nak nak share-share benda baik. Jangan lupa esok kawan-kawan sekalian, esok ada kuliah duha di Masjid Ibn Abbas bersama dengan Samsul Debat contoh kan. Ada orang share pula daripada kita punya, kopi hantar ke grup lain. Ni malas nak menaip. Dia kopi kita punya dia masuk ke grup lain dan orang datang sebab itu kita dapat saham. Macam tu betul eh. Ataupun kita ada satu hadis yang kita jumpa. Baik kita pun kongsi, kopi, share. Orang lain pula share. Mudah-mudahan orang dapat kebaikan dia. Nampak tak? Itu yang kita patut buat. Ada kisah seorang guru. Tuan guru di Indonesia. Tuan guru di Indonesia ni. Orang kutuk dia. Ini ajaran sosial. Ini tak berguna. Ini tak boleh tak pakai. Macam-macam orang fitnah dia. Jadi dia macam tu yang mengajar. Sampai satu hari. Ringkas cerita. Orang ni tersadar. Dia kutuk macam-macam. Tapi tuan guru ni elok. eh baik. Eh tak marah pun. Jadi dia jumpa, dia pun minta maaf. Aku minta maaf, aku banyak kutuk kau, aku banyak fitnah kau, banyak aku cakap pasal kau. Tapi apa yang tuan guru ni kata? Aku tak apa, aku dah lama maafkan kau, nak. tak payahlah, tak apa. Jangan macam tu kau cakap lah apa yang patut aku buat. Aku rasa bersalah sangat ni. Kau beritahu lah apa yang patut aku buat. Macam ni lah. Kau balik rumah, kat rumah kau ada tak penyapu bulu ayam? Ada? Kau ambil penyapu bulu ayam tu. Nampak apa pula? Nanti dalam perjalanan kau daripada rumah datang jumpa aku. Kau cabut satu-satu bulu ayam tu. Kau ingat balik apa yang kau kutuk aku. Aku kutuk ni cakap. Cabut satu. Aku cakap macam ni. Buang satu. Cakap macam ni. Buang satu. Cabut, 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 cabut. Sampai ke rumah guru tu. Salai pun tak ada dah. Boleng batang penyapu ni. Mana bulu ayam banyak botol dikutuk tuan guru ni sampai tak ada apa dah. Banyaknya aku kutuk kau, tak ada satu bulu pun tinggal ha. Kata tuan guru tu tak apa sabar macam ni. Sekarang kau balik semula ke rumah. Balik pula dalam perjalanan balik kau kutip balik bulu-bulu yang kau cabut tadi. Soalannya saya tanya kat okay, semua, agak-agak banyak tak bulu yang dia dapat balik? tak balik ada yang dah terbang ada yang dah hanyut kat sungai ada dah meloket kat kereta kereta kak pun dah bawa pergi tempat lain jadi akhirnya dia pulang balik jumpa dengan guru aku dapat lima halai apa kata tu, tuan guru tu macam tu lah sifat yang bila kita bercerita pasal orang kita boleh minta maaf tapi cerita yang kau cerita tadi dah tersebar merata luas tanpa mampu kau buat apa-apa tu sebab taubat lah banyak-banyak dan berazamlah untuk tak nak sebarkan cerita tak elok pasal orang. Kadang-kadang benda tak ada apa-apa pun kat kita tapi kita cakap. Contoh, video viral seks yang orang heboh tulah kan tu. Tak payah kita tengok, tak ada kepentingan. Buat dosa buat apa? Tengok pun dosa. Kita kongsilah bagi ke orang. Tambah pula kalau benda tu fitnah, lagi bertambah dosa. Eh. Kok betul benda tu tak ada paedah untuk kita. Buat apa nak cari dosa sesaju buat apa? Banyak lagi benda lain boleh buat. Nampak tak? Banyak lagi benda lain boleh buat. Jadi kita kongsi kongsi benda-benda yang baik. Lisan kita ni jaga.